Sudah lebih 4 dekad, rancangan pengajian jarak jauh berada dalam dunia pendidikan negara. Penubuhan rancangan pengajian ini didasari oleh satu pelan pendidikan yang berwawasan jauh. Objektif utama program ini adalah untuk memberi peluang pengajian hingga ke peringkat ijazah bagi mereka yang tidak berkesempatan untuk mengikuti pengajian secara sepenuh masa. Ia juga bertujuan melahirkan individu berdaya saing dan mampu menyumbang tenaga membina sebuah negara maju. Dengan asas yang kukuh pada tahun 1971, Rancangan Pengajian Jarak Jauh University Sains Malaysia memulakan langkah bergerak terus ke hadapan demi merealisasi visi negara yang sangat mencabar. Rancangan yang disusun rapi serta pelaksanaan pelbagai kaedah pembelajaran, rancangan pengajian ini berjaya mencapai matlamatnya dan telah melahirkan lebih 20,000 graduan ijazah pertama dalam pelbagai bidang pengajian. Sejak awal penubuhan, rancangan pengajian jarak jauh telah melalui satu evolusi yang amat membanggakan dengan adanya penambahan ijazah sarjana muda yang ditawarkan. Kini, PPPJJ menawarkan 4 rancangan pengajian utama, iaitu rancangan pengajian sains, rancangan pengajian sastra, rancangan pengajian sains kemasyarakatan, dan rancangan pengajian pengurusan. Pada setiap tahun, rancangan pengajian ini menerima ribuan permohonan, memiliki segulung ijazah yang diiktiraf serta program pengajian yang inovatif telah menarik minat ramai untuk mengikutinya. Peluang menyambung pengajian melalui rancangan pengajian jarak jauh diperbudahkan dengan kelayakan minima di bawah syarat am kemasukan. Syarat kemasukan khusus pula bergantung kepada bidang pengajian yang dipilih oleh calon pelajar. Lebih membanggakan, rancangan pengajian ini turut memberi peluang kepada golongan warga emas berusia lebih daripada 50 tahun dengan syarat kemasukan yang sangat minimum. Kekuatan utama PPPJJ berbanding dengan program jarak jauh yang lain ialah dengan adanya lebih daripada 80 orang pensyarah teras yang kepakaran mereka melangkaui pelbagai bidang. Di samping tenaga akademik, PPPJJ juga disokong oleh seramai 50 orang staf pentadbiran dan sokongan yang berfungsi melaksanakan hal-hal pengurusan dan pentadbiran rancangan pengajian ini. Rancangan Pengajian Jarak Jauh USM memanfaatkan kepelbagaian teknologi yang dapat digunakan untuk membolehkan proses pengajaran dan pembelajaran berjalan dengan lancar. Komunikasi pelbagai hala telah membolehkan proses pengajaran dan pembelajaran dijalankan dengan lebih berkesan. Program Pengajian Jarak Jauh USM merupakan pembekal program jarak jauh yang pertama memperkenalkan sistem sidang video. Melalui sistem sidang video ini, para pelajar boleh mengikuti secara langsung kuliah dan tutorial yang disampaikan oleh pensyarah teras di kampus Indo USM, Pulau Pinang. Kursus intensif yang diwajibkan kepada pelajar mempunyai falsafah yang sangat murni, iaitu mendedahkan pelajar kepada komponen pengajaran pembelajaran bersemuka. Pelajar berpeluang mengikuti kuliah, tutorial, amali
perbincangan berkumpulan serta seminar dan pembentangan. Komponen ini ternyata berkesan dalam memantapkan proses pembelajaran mereka. Pusat Pengajian Pendidikan Jarak Jauh mempunyai 11 buah pusat wilayah di seluruh negara termasuk Sabah dan Sarawak bagi menyokong proses pembelajaran yang berlangsung dalam kalangan pelajar. Setiap pusat wilayah dilengkapi dengan bilik sidang video, perpustakaan mini dan makmal bagi tujuan menjalani amali sains. Di pusat-pusat wilayah inilah, pelajar berkumpul untuk perbincangan dan aktiviti-aktiviti pengajaran dan pembelajaran lain. Sebagai sebahagian daripada universiti awam, Pusat Pengajian Jarak Jauh juga menawarkan peluang pelajaran pada peringkat pasca siswazah, iaitu sarjana dan doktor falsafah yang ditawarkan melalui mod pendidikan sepenuhnya. Kini, PPPJJ telah melahirkan ramai pelajar pasca siswazah dalam dan luar negara sama ada pada peringkat sarjana atau doktor falsafah. Universiti tidak akan bermakna tanpa penyelidikan. Melalui penyelidikan, ilmu pengetahuan disuburkan dengan penemuan-penemuan yang memberi impak yang besar bukan sahaja kepada sebuah universiti, malah kepada masyarakat. Untuk itu, pensyarah PPPJJ juga tidak ketinggalan menerokai ilmu melalui penyelidikan yang mereka lakukan. Membina jaringan ilmu melalui hubungan antarabangsa merupakan strategi untuk melebarluaskan ilmu dan berkongsi pengalaman. Perbincangan bersama universiti-universiti luar negara telah memberi impak positif yang sangat bermanfaat. Selain dari hal akademik, PPPJJ turut berperanan dalam aktiviti kemasyarakatan. Program sebegini bukan sahaja dapat mendekati masyarakat, malah telah berjaya mendidik mereka melalui ilmu dan pengalaman yang disampaikan. Pusat Pengajian Pendidikan Jarak Jauh akan terus melangkah dengan rasa penuh tanggungjawab, wawasan untuk menyediakan modal insan yang berpengetahuan tinggi melalui program-program akademik akan terus dilaksanakan dengan penuh keazaman demi negara tercinta.